Mati satu. Dua di, mati dua di. Mati di. Oh, rata. Up. Mati satu. Mati satu. Ada yang gede satu tadi. Ayo hidupin kawan. Dapat anjing, enggak dapat. Mati. Mati dia, Bim. Mati, nice. Aduh, aing jatuh. Waduh, ini aing hidup nih. Mati satu, udah rata. Belakang kita, belakang kita. Mati itu. Gua lagi nggak cover kawan. Dapat. Ini. Satu mati. Mati dua di. Ini di bawah kita. Mati. Nice. Dapat. Ini. Mati. GG. Final bos. Yo, i bos. Kir enggak mati dia. Mati satu. Mati dua. Suntik di depan lu banget bisa. Mati. Nice Audi anjing. Mati satu. Nih dia yang mati dua. Gua start banget di. Oh ini. Nah yang dihidupin. Mati rata. Di atas kita. Kita kan nih, depan lu dua di. Pokoknya. Mati satu, mati satu. Satu lagi. Kiri lu, itu belakang. Kawan kita mana sih? Mati, rata. Nice, ambil. Anjir, status lagi, goblok. Satu, mati. GG, anjing. Anjay. Uh, 600. Naik aing. Silver 1.